Assalamualaikum dan salam mesra. Saya Khairi Fitri di Banyus. Dua buah sekolah di Kudat ditutup hari ini berikutan penemuan bom lama. Sebanyak dua buah sekolah rendah di Kudat ditutup sementara hari ini melibatkan 42 guru dan 393 murid apabila berlaku kebakaran serta penemuan bom lama di kawasan sekolah berkenaan. Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Sabah JPNS Mistirin Radin berkata daripada jumlah itu seramai 29 guru dan 283 murid melibatkan Sekolah Kebangsaan SK Karakit di Pulau Banggi apabila rumah guru serta bangunan pentadbiran sekolah itu terbakar semalam. Menurutnya, pihak JPNS telah melawat SK Karakit hari ini bagi melihat ruang yang ada supaya sesi pengajaran dan pembelajaran dapat diteruskan dalam tempoh terdekat. Untuk berita dan info terkini, like dan share video ini.